Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dalam PDPR kali ini untuk tarikh 27 September 2021. Okey, untuk tahun 5 alfa dan juga 5 beta. Okey, pada pagi ini saya terpaksa membuat video lagi sebabkan ada kekangan yang pihak saya. Okey, kita teruskan lagi English Year 5 dengan tajuk Learning World, dan kali ini kita akan lebih fokus kepada writing. Mana? Okey, tajuk besar dia adalah Writing an Email About Your School. Tapi kita akan tengok di sini yang pertama. Okey, hello there, I am Danny. Okey, ini adalah satu gambar kelas yang akan kita pelajari dalam tajuk ini. Dan juga ini adalah jika anda lihat ada 6 orang di situ, 3 lelaki dan 3 perempuan, dan itu adalah salah seorangnya adalah Danny. Okey, kita teruskan dengan teks yang ada dalam buku teks muka surat 49. Tapi sebelum itu, successful people do what unsuccessful people are not willing to do. Don't wish it were easier, wish you were better. Okay. Let us begin our lesson for today. Right. Okay, kita akan bacakan what do you know about schools in other countries. Apa yang awak tahu tentang sekolah-sekolah yang berada di negara lain, contoh Thailand, Philippines. Dan sebelum ini kita telah belajar mengenai mereka yang berada di Bangladesh dan juga orang yang berada di sekolah asrama yang di London tu. Okay, today kita akan tengok email yang ada di sini, dan email tu okay. Hi Ella, I'm really happy that you can come to Ireland and study at our school next month for the exchange program. Here's some information for you. Clonakilty Community College is a medium-sized school with about 500 students. It's in the center of Clonakilty in Ireland. Classes here start at 9 a.m. and finish at 4 p.m. There's a break at 11 a.m. and we have lunch at 1:20 p.m. Some subjects like math and English are compulsory. Other subjects such as woodwork, business studies and languages are optional. I like languages, so I study French and Spanish. What are your favorite subjects? Here's a photo of some students in my class. We are looking for information for a geography project. Maybe you can email me a photo of your class or your school. Right soon, Danny. Okey, seperti yang kita nampak di hadapan ini adalah beberapa orang daripada kelas Danny. Dan ini adalah email daripada Danny kepada Ella. Okey, kita tengok benda yang pertama. Kita akan tengok, read the email. How many subjects does Danny talk about? Is Danny's school very different from your school? Okey, kita tengok di sini kawasan negara yang Danny pergi, yang asalnya adalah Ireland. Dan kita tahu set yang kat sini adalah nama sekolah itu adalah Clonakilty Community College, medium size school, about 500 students. Okay, kelas bermula pada pukul 9 dan berakhir pada pukul 4. Sama tak kat sekolah kita? Tak sama. Okay, rehat pukul 11 dan makan tengah hari pukul 1.20. Yang ni daripada pagi sampai ke petang. Ini makan. Break, maksudnya ni break, rehat, dan pukul 1.20 ni makan tengah hari. Okay, some subjects. Okay, kita nampak di sini ditanya how many subjects. Bila ditanya how many subjects,
Anda yang akan soal dan akan jawab soalan yang how many subject? Math 1. Kita bulatkan 1. English 2. Other subjects as woodwork 3. Business Studies 4. Dan languages seperti French and Spanish. Yang disebutkan di sini adalah yang disebutkan oleh Danny. Does Danny talk about? Jadi 1, 2, 3, 4, French 5 dan 6. Dia tanya bilangan. Untuk soalan yang ini jawapannya Danny talks about how many subject? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. About 6 subjects. Okay, ini yang pertama. Yang kedua, soalannya, is Danny's school very different from your school? Kita ada tak belajar business tadi? Tak ada rasanya kan? So, is Danny's school very different from your school? Yes, it is different. Yes. His school is very different. Sebab tak sama. Okay. Ini yang akan kamu buat bagi set yang pertama. Jawab 2 soalan sahaja. Okay. Jangan risau sebab ini ada term takluk dan termasuk dalam video yang saya rakamkan untuk anda semua. Okay. First, itu langkah perkara pertama yang kita buat. Okay, seterusnya, okay, complete the phrases with the words in the email. Okay, berdasarkan email ini tadi, kita isi tempat kosong. Okay, I am really happy. I am really, kita letak sini. Okay, untuk yang kedua ni kita letak isikan tempat kosong. I am really happy that you can come to Ireland. Nak cakap kita letak I am really happy that you can come. It's a small. It's a small. Ada tak mana? Cuba tengok. Medium size. School with about. Jadi it's a small medium school. Jadi kita letakkan di tengah-tengahnya adalah medium. Kerana small, medium ataupun a big school. Okay, ini antara benda yang akan awak tulis pada set yang ketiga nanti. Some subjects like math and English are compulsory. Padamkan. Kamu suka lah ini kan? Padam. Kita padamkan dengan elok. Compulsory macam mana ejaan dia? C-O-M. All. So ejaan dia adalah C-O-M-P-U-L-S-O-R-I. S-O-R-Y. Compulsory ni maksudnya wajib. Okay. Other subjects are, kita tengok sini, other subjects are woodwork, business studies and languages. Woodwork, business studies and languages. Dan nokta.
Okay, here's a photo of some students in my class. Here's a photo of some students in my class. Maybe you can email me a photo of your class. Okey. Jadi ini adalah perkara kedua yang kita akan buat. Isikan tempat kosong 1 sehingga 6. Okey, jawapannya ada di sini dan tuliskan dalam buku latihan anda. Okey, itu perkara kedua. Okey, perkara ketiga yang kita akan buat pada hari ini, jika anda lihat yang ini, okey, study the examples then match 1 to 4 with A and D and write sentences with so. Tajuk ini kita dah gabungkan 1, 2, 3 dan 4 dengan A, B, C, D. Jadi, my house is near, so I usually walk to school. Kita nampak di sini sebelum itu ada koma dan juga ada perkataan so. Apa fungsi so ni? Fungsi dia adalah untuk menggabungkan dua ayat. Jadi, dalam maksud dalam bahasa Inggeris, lebih kurang dalam bahasa Melayu adalah jadi. Rumah saya dekat, jadi saya berjalan ke sekolah. Yang kedua, I like languages. Saya suka subjek bahasa, jadi saya so I study French and Spanish. Jadi saya belajar bahasa Perancis dan juga bahasa Sepanyol. Okey, mari kita tengok. I am learning some Spanish word. Dia belajar perkataan bahasa Sepanyol. Okay, I've got 2 bikes. There are history exam tomorrow. There aren't any classes this afternoon. Jadi, jika sekiranya kita belajar bahasa, yang penting adalah kita nak ada. Okay, satu A, we can go and play. Itu kita tengok dulu dia punya ni. Kita jodohkan satu dengan siapa dulu? I need a dictionary. Yang ni C. Kita buat yang ni dulu. Okay, kita buat seperti ini. Yang seterusnya, I've got 2 bikes. Okay, jadi ada 2 bike, so you can use one of them. Jadi, untuk 2 ni adalah D, pasangan dia. Yang ketiga, there's a history exam tomorrow. Ada exam esok, jadi mesti revising now. Ini dan juga last sekali, there aren't any classes this afternoon. We can go and play football. Okay, kita dah jodohkan dia seperti itu. Jadi apa yang kita perlu buat adalah kita terus buat ayat dengan ada so selepas dia. Okay, so koma sini, jangan lupa. Kenapa dia tak nak buat koma? Okay, so I'm learning some Spanish words, so I need a dictionary. Okay, ini untuk yang pertama. Yang kedua, I've got 2 bikes. So, kenapa dia kacau sini? So, you can use one of them. Okay. Yang ketiga, there's a history exam tomorrow, so I'm revising now.
Dan keempat, mari tengok. Has on any classes this afternoon, so we can go and play football. Lengkap 1 hingga 4. Jadi dalam kerja awak yang akan awak buat nanti, terus salin 1 hingga 4 bersama dengan perkataan so ni, dan gariskan perkataan so ini dalam setiap ayat yang anda salin tulis. Okey. Dah, yang pertama kita buat tadi. Yang pertama kita buat soalan ini. Ini soalan pertama. Soalan kedua yang kita buat A dan B dekat sini. Untuk yang kedua, kita isikan tempat kosong berdasarkan email yang diberikan. Dan yang ketiga, sambungkan 1 hingga 4 dengan A dengan B dengan menggunakan perkataan so. Right. After that, apa kita akan buat? Adakah kita nak buat satu ayat terus step? Tak, sebenarnya ini adalah untuk writing guidance kita, yang mana yang akan kita buat minggu hadapan. Ingatkan balik, ini adalah untuk minggu hadapan, jangan risau. Sebab writing guidance perlukan saya untuk tanya anda face to face. Kalau setakat video macam ni, mungkin akan keliru ataupun jadi saya nak highlightkan di sini, ini adalah untuk guidance saja, writing guide. Untuk writing guide di sini, yang pertama, follow the step in the writing guide. Ini adalah task anda untuk minggu hadapan. Jadi kita akan bersedia untuk minggu hadapan. Sebab kita akan buat email pada minggu hadapan secara bukan virtual tetapi secara Gmeet, face to face. Minggu hadapan kita akan tulis email berdasarkan keterangan di sini. Sebab kita akan buat satu persatu, think and plan. Ini adalah dia punya kaedah dia, writing guide dia. Who's the visitor, when is the visit, how is your school, where is your school. Dia katanya siapakah yang melawat dan bila dia akan melawat, berapa besar sekolah anda, kat mana sekolah anda, where are the lessons, break and lunch. Yang ni anda akan kita tengok satu persatu, nanti kita akan jawab dan kita akan buat bersama-sama minggu hadapan. Jadi persediaannya, baca yang ini, fahamkan isi, bukan isi tapi cuba fahami apa yang dia hendak soalan 1 hingga 6 tu. Dan setelah think and plan, barulah kita akan tulis ini bersama-sama minggu hadapan. Sebab saya nak benda ini dibuat bersama-sama kerana saya tak nak hanya berdasarkan video macam ni saja kita mungkin anda tak akan faham. Jadi kita akan buat ini pada minggu hadapan. Jadi tugasan anda untuk minggu ini hanyalah 1, 2 dan 3. Saya harapkan semoga anda sentiasa berada dalam keadaan yang ceria. Jangan risau, insya-Allah minggu hadapan doa-doakan saya tidak ada masalah apa-apa untuk berjimit dengan anda semua. Jangan lupa untuk isi borang kehadiran yang disertakan dalam WhatsApp. Assalamualaikum. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga hari minggu ini menjadi minggu yang tenang dan ceria untuk anda. Jika ada masalah, boleh WhatsApp saya, dan juga setelah habis membuat tugasan 1 hingga 3 tadi, boleh snap dan juga hantar melalui WhatsApp kepada saya. Sekian, wabillah.